gondeng. Keguguran. Woi. Nah, kocone itu buat kono-kono piye iki? Ora panas, hok. Tenan. Iya, iya. Oke, Pak Dewi. Ini panas mama. Panas, Bro. Di mana ya? Kok tempel ke rumahmu? Wow. Ora panas. Bulunya hilang. Jaman bermental kuat. Tiap tendang itu tutup dulu. Tutup. Yuk, lagi. Satu. Dua. Tiga. Empat. Kembali. Lagi. Satu. Masih.